Joy, okay? So before that, so yang other set malamat 2013 nak achieve all the target. So siapa sudah capai? Ada? Ada tak? Tak ada. Okay, tak ada. I baru cakap. Kalau semua sudah capai, tak boleh cakap. Oh, thank you. So okay. So actually, okay, finishing line ini untuk okay, dua jenis orang, dua kategori. First category untuk orang yang memang belum capai lagi, betul tak? Okay, so for me, okay, why? Kenapa kita nak capai forever living semua incentive? Why? Number one, for me, income pertama. First is income. Memang adalah okay, incentive first one. Second, baru adalah PIN. So income, kenapa kita nak income? Sebab hari ini I pergi Hailang Kopitiam minum, bukan Hai O, sorry, Hailang Kopitiam. So I pergi minum, so tak lepas tu dia cakap nak bayar, so I kena bayar. Kalau I tak ada duit, I macam mana nak minum teh, betul? Yes, kalau kita nak capai okay, incentive, kita baru ada duit, is it right? Yes, this is a very very important for us. Mesti nak capai incentive. Kedua, kenapa kita nak capai incentive, semua incentive? Sebab kalau kita capai semua incentive, kita baru semangat. Betul? Ada duit baru semangat. Kalau tak ada duit, I tahu sini banyak leader. Okay, oh dulu ke apa-apa syarikat, okay, sudah capai pangkat yang tinggi, tapi tak ada duit. Excited tak? Tak excited. Sebab apa? Sebab dia ambil pi itu pergi Hailang Kopitiam. Okay, minum. Eh, hey, air ni adalah diamond lah. Makan boleh percuma. Bos cakap, tak boleh. Mesti nak bayar. Betul? So that's why, okay, kita mesti nak semangat. Okay, kalau kita tak capai insentif, kita memang tak semangat. Dan lagi-lagi penting, kita jadi teladan yang bagus. So hari ni, kalau kita, sebelum kita nak, okay, suruh downline capai semua insentif, kita pula nak capai tak? Kalau kita tak capai, kita macam mana suruh downline capai? Is it right? Yes, you must capai all the incentive. Okay, because why? Because you jadi teladan yang sangat-sangat bagus. Okay, at the fourth, okay, keempat. Memang, hari ini, okay, sebab ini adalah 600cc, we call 600cc training. Bermakna sekarang sudah third quarter. So, satu quarter adalah 150. Okay, 3 bulan 150. So, kalau third quarter, anda sekurang-kurangnya mesti ada 450cc ke atas. Okay, ini baru tahap yang betul. Sebab I tadi terima syarikat ada pergi Bangkok. Kalau pergi Bangkok, satu tahun cuma nak buat berapa cc? 400. Bermakna satu bulan cuma buat 30cc. Okay, sorry for that. Okay, memang forever living sangat bagus. Sudah itu standard lah, sudah jatuh. Bagi you pergi. Bagus tak? Yes, tapi kita tak boleh ambil kesempatan. We cannot, okay, jalan belakang. Oh, forever living lah. Kalau bagi 400cc, I sudah capai. Oh, sudah happy. No. Jangan ambil kesempatan. Okay, you must give yourself at least 600cc. Okay, I jumpa sini banyak leader, okay. I jumpa banyak leader. Setiap tahun, okay, dia pun capai 600cc. Don. Anda mesti nak bagi satu maklumat yang tinggi. Contoh I. Every years, I mesti nak challenge myself. Every years, I mesti nak sekurang-kurangnya jumlah cc, I capai 10%. At least meningkat. Sebab apa? Sebab you tak payah forever living. You tak ada musuh. Okay, musuh siapa? Musuh adalah anda diri sendiri. So you must challenge yourself. Don't challenge, oh tengok, wah ini banyak hantu MLM kat sini. 6 bulan sudah capai 1500, 8 bulan sudah capai, never mind. Got forever living, you capai yourself. Okay, so must set the very high target. So kalau anda last year sudah capai 600, this year at least sekurang-kurangnya 10% or 20% highest. Sebab apa? Of course you boleh capai lagi tinggi. Maybe 1,500 or CBM, you boleh tinggi lagi. Because why? Kalau kita ambil anak panah, kita set satu goal, kita mesti tinggi. Kita mesti nak shoot mana? Matahari. Kalau tak kena matahari, kena apa? Helang-helang. Betul tak? Kalau kita aim helang, kalau kita tak kena helang, kita kena ayam bulat. You must set the very high, okay,
target. This is a very important. Dan, okay, untuk yang semua leader, anda capai semua insentif, ini adalah, okay, tanggungjawab anda. It's your responsibility for your upline. Betul tak? Yes, it's your responsibility. Contoh, I. Okay? So, I tak payah Desmond cakap, eh, Jackie, you nak capai ini. Okay, you nak capai ini. You nak capai ini. Don't. Because forever living, this is your business. You mesti nak sendiri ada satu. Okay, goal setting. Dan ini adalah sebagai, okay, responsibility anda. Anda mesti nak capai semua insentif. Bukan upline cakap, eh, jalan. Okay, jalan. Eh, jalan-jalan. Okay. Eh, jalan-jalan. Ini seperti makan gaji, betul tak? Yes, you might have a good, okay, responsibility. Jangan setiap kali ya nak upline suruh, eh, nak capai ini, nak capai ini, no need. Okay, because why? Sebab I suka cycling. Okay, I recall, okay, almost every week I ada pergi cycling. So, kalau anda, okay, kita datang ke sini, kita punya maklumat bukan 1,005. Kita punya maklumat bukan 2,005. Okay, our maklumat, okay, at least 5,000. Our maklumat is level 2, is it? CBM level 2, sekurang-kurangnya. Kalau setiap kali upline you, you nak upline, eh, suruh you buat, suruh you buat, suruh you buat, upline you tak ada masa bukanlah yang lain. Dia macam mana nak tolong you? Tolong you, sudah tolong you 3 tahun. Lepas tu, tolong 1 tahun lain, nak tolong 3 tahun lagi. Dia nak buat 3 tahun lain, mungkin sudah buat 20 tahun. Yes, no, this is your responsibility. You mesti nak keluar. Example, like bicycle. Okay, because bicycle, okay, kita kalau dari Kajang, kita sampai ke Seremban, lebih kurang 80 km. But every time, okay, itu yang paling depan, we call it the leader, dia tak boleh selalu kerja. Kalau dia selalu kerja, okay, dia akan lawan angin, dia akan rasa letih. So, okay, nombor yang kedua, okay, mesti nak ambil jadi leader. So leader yang ke depan, dia akan ke belakang. So okay, dia akan rotate. Ah, let's say, that's why kenapa kita boleh pergi ke Seremban sangat cepat tanpa letih. Because everyone we adalah kerjasama. So this is your responsibility. If your responsibility, okay, so your upline dia tak akan letih. Dia boleh buka line lagi, boleh buka line lagi, boleh buka line lagi. So I jumpa banyak sudah nak capai CBM. Jackie, eh, ada masa lah, tolong I cakap OBB. Jackie, ada masa lah, tolong I cakap product demo. I sudah nak hantam dia. Yes. Why? Because why? Because you tak kerja, okay? You tak ada tanggungjawab. You not full responsibility on yourself. You mesti nak sendiri buat, betul tak? Yes. So this is a very, very important. Got forever. So kita tengok slide ini. Suka diamond tak? Oh, ini memang, okay, diamond yang cantik. So, kalau hari ini kita capai, okay, semua insentif, okay, dia mesti ada, we call, mesti ada rintangan. So, kat sini, okay, of course, okay, Cina adalah I boleh cakap, tapi tak apa, I sudah translate bahasa. Okay, sebelum kita mencapai sesuatu kejayaan, pasti ada saja rintangan yang perlu kita tempuhi. Betul tak? Yes, sebab apa? Sebab Tuhan kalau nak bagi kita berjaya, okay, mesti bagi rintangan. Yes, dan kat sini, dubu mungkin lesu, okay, semangat mungkin hamba, jiwa mungkin menderita, namun tabahkan diri untuk menghadapi segala demi, okay, merah kekayaan yang tiada pantasannya. Selagi impian, okay, nembau di hati, dan selagi usaha anda teruskan tanpa henti, kegemilangan mesti anda. So, very important. Sebab apa? I selalu cakap, di dunia ada berapa Tuhan? Ada satu Tuhan. Betul tak? Tapi kita ada berapa orang? Ada beberapa populasi? Banyak orang. Betul tak? So, that's why, okay, Tuhan kalau nak tolong, mesti nak tolong orang yang usaha. So, yeah, Tuhan akan bagi rintangan. Oh, bagi orang, okay, kita ajak, okay, lepas tu itu orang, okay, tak nak datang, okay, bagi kita putus asa. Lepas tu ada downline, okay, ada nak buat, tiba-tiba nak buat, tapi okay, berhenti, ada tak? Ini adalah rintangan. Yes, kalau anda boleh lepas, cakap, Tuhan cakap, okay, anda boleh, okay, berjaya. So, sebelum berjaya, sila, okay, ambil perhatian. Anda akan jumpa banyak rintangan, okay?
Kat sini kita tengok lagi. Ini adalah China yang paling kaya di dunia. Bukan Hong Kong. Dunia yang paling kaya. You tengok ada muka, ada seri iras tak? Ada, betul tak? So, okay, of course, okay, sini ada tulis bahasa Cina, okay. So, dia cakap kat dalam, okay, kalau anda, okay, nak, okay, ada kehidupan yang biasa, anda akan terima rintangan yang biasa. Okay, kalau, okay, anda, okay, nak kehidupan yang sangat bagus, anda mesti ada satu rintangan yang sangat bagus. Same. Okay, kalau anda, okay, tak boleh lepas atasi rintangan ini, sila balik kehidupan yang biasa. Adil tak? Sangat adil. That's why, okay, orang yang berjaya, okay, dia memang ada lepas banyak rintangan. Betul tak? Especially, banyak. Forever Living pun sama. You boleh tanya kita punya banyak leader. 2,500 CC punya leader. 5,000 punya leader. You tanya, Desmond, you pernah ada rintangan tak? Oh, I tak ada rintangan. I ajak ini sudah nak buat. I ajak itu sudah nak buat. I sudah berjaya. So, kalau Desmond cakap macam ni, semua orang sudah sedia telur yang sudah busuk nak buang. Betul tak? Yes. So, mesti ada rintangan. Trust me, everyone have rintangan. So, tengok dia main network. I suka. Banyak orang, okay, tak nak buat. Tapi dia suka kita punya network. Betul tak? Yes. So, lagi kita tengok. Okay. Banyak orang bagi tahu, Jackie, I ada banyak rintangan. I ada banyak halangan. Contoh, okay, I banyak anak. Dulu, I banyak downline. Dia cakap, Jackie, you mana tahu? You belum kahwin lagi. Kita sudah kahwin, ada dua anak. You tak tahulah. Betul tak? Dulu I tak boleh cakap. Sebab apa? I belum kahwin. Of course, sekarang pun belum kahwin lagi. Tapi I ada banyak tahun lain sudah kahwin. Haji Lokman, I dengan dia OBB. Okay, I peluk anak dia OBB. Dia buat demo. Lepas tu anak pulang bagi dia. Okay, dia peluk. Dia buat, yes, dia ada 8 anak. Yes. So, sekarang pula I senang cakap. I cakap, you ada berapa anak? 2 saja. Sangat senang lah. I bintang lah ada 8 pun boleh berjaya. Dia sudah diam. Yes. Okay, fine. Okay, mesti nak cari. Mesti nak cari, okay, jalan untuk berjaya. Jangan always think for the negative. Kalau anda duduk kat sana, you fikir negative, negative, negative. You rasa you fikir negative, ada 1 juta datang dah. Kalau you fikir negatif, ada 1 juta datang, tak apa, you boleh fikir lama sikit. Betul tak? Yes. Tak ada orang bagi saya tau, Jackie, kita suami, okay, kita tak boleh bagi keluar. Lepas tu, kita punya isteri tak bagi keluar. Ada tak? Ada. Okay. Tadi I baru belajar daripada Alex. Okay. Kalau, okay, orang malas, okay, dia ada beribu alasan. Kalau nak berjaya, satu jawapan saja. Yes. So yes, of course, banyak orang akan cari alasan. Example, kalau I nak cari alasan, I pun boleh. Jackie, you belum kahwin lagi, you tak ada anak, you ada alasan. Ada. Kalau I nak cari alasan, of course ada. 2012. Okay, I masih ingat 2012. That time, okay, I ambil first time ambil itu CBM. Kita punya profit sharing. So that time I collected langgar. Sini ada banyak leader jumpa. Gabi, okay, Haji Lokman. Haji Lokman di sana tidur. Tengah itu kereta langgar. Bum, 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 bum. Apa berlaku? So, kita bangun. Itu kereta sudah total loss. Yes, itu kereta sudah total loss. Hello, itu adalah masa hampir garisan penamat. Yes, bulan 10. So, hampir. So, kalau bagi banyak orang, akhirnya kereta sudah rosak. Betul tak? I macam mana nak buat? I cakap tak apa, okay. Kali ini baguslah, okay. Kali inilah, I sudah boleh beli kereta cantik. Yes, you must find your own way untuk yang berjaya. Kereta langgar. Memang kereta langgar, total loss. Yes, you know how much I lost. Tapi I tahu, okay, kereta ini kalau rosak, okay, I sudah bersyukur. Sebab apa? Sebab kereta langsung rosak.
So I masih boleh hidup lagi. I bersyukur. So I can try my best because Tuhan bagi I nyawa lagi, I can do better and better. Betul tak? Yes. I tak ada cari alasan. Second year, 2012, okay. Last year, 2012, okay. 2012, last year. So last year, sama juga. Okay, banyak leader tahu, ayah I masuk hospital. Sebab apa? Sebab dia ada kencing manis, umur 73. Okay, sampai, okay, dia memang koma. Dan lepas tu masuk hospital, okay, memang otak dia, okay, ada bakteria. Dan lepas tu, paru-paru ada pneumonia. Dan lepas tu, okay, kaki dia lebih kurang 4 bulan tak jalan. So, dia masuk hospital. Setiap hari, every days, dari pagi, I pergi, tolong dia mandi. Lepas tu, petang, pergi, tolong mandi. Every days. Makan produk, sudah makan. Masa dia masuk, oh, muka sudah pucat. Oh, sudah, oh, okay, sudah tak larat. Okay. Tapi masuk, okay. Yes, dari sini, nak sampai tandas pintu ini, lebih kurang nak 1 jam. I tarik dia, I paksa dia jalan. Yes, every days. 3 bulan. I ada cari alasan tak? Kalau I nak cari, I boleh cari alasan. Yes, I will arrange. Okay, I aturkan masa. I memang aturkan. Tak apa. Pergi jaga ayah. Okay, lepas tu I keluar, I buat case kat PJ. I ajak orang datang ke PJ. That year, last year, okay, I bukan sendiri capai. I sudah cipta, okay, Malaysia satu rekod. Bukan Malaysia, dunia satu rekod. Dunia yang pertama Melayu ambil CBA adalah I punya downline, Haji Lokman. Yes. So ada cari alasan tak? Tak. So I memang tak ada cari alasan. Betul tak? Dan last year Melayu yang pertama, okay, kat Malaysia, first 30 tahun, the top 10 Melayu yang pertama kat Habibah, also my downline. So this is important. Jangan cari alasan. Kalau anda nak cari alasan, you boleh dapat banyak. Betul tak? Ah, tahun ni pula, setiap tahun I pun ada, okay, ada, memang ada halangan. So I cakap, wah, Tuhan memang bagus lah, bagi I banyak halangan. I sudah dekat dengan CBN level 2 lah. Yes, I suka. I like the, okay, challenge. Okay, without the challenge, okay, I tak suka. Okay, I like to challenge myself. So tahun ini, yes, banyak leader pun tahu I masuk rumah, betul tak? Oh, nak renovation, nak buat ini, buat mana, okay. Tapi I ada cari alasan tak? Tak. Okay, I bukan tak ada cari alasan. I target 2011, I ambil 12 bulan untuk capai 1,500. 2012, I ambil 11 bulan setengah capai 1,500. Ah, tahun ini I cuma ambil 9 bulan masa sudah capai 1,500. Yes. Because kita mesti apa? Kita mesti nak cari apa? Mesti nak cari, okay, cara untuk berjaya. Kalau kita selalu kat sana, okay, renung, fikir, okay, Tuhan tak bagus, ini tak bagus, itu tak bagus, anda boleh berjaya tak? Tak boleh. Yes, like these people. Okay, you know, every week, okay, I setiap minggu, 2 atau 3 kali, I mesti horse riding. Okay, so, okay, next year, I ada pergi endurance. I pergi, okay, pertandingan. Kalau ada masa, boleh datang tengok. Yes. So, okay, kita, okay, memang, kita dengan, okay, sempurna. Tuhan yang bagi kita sihat, sempurna. Okay. I nak control dengan kuda, I pun rasa susah. You tengok. Dia cuma ambil mulut, sudah boleh control. You rasa senang tak? Sangat susah. Dan ini, dia bukan duduk. Dia bukan duduk saja. Dia nak jumping dia. Pernah tengok kuda jumping ah? Kita ada tangan, kita nak jumping, kita pun susah. Dia tak ada tangan, dia pun boleh jumping. Yes, jumping adalah yang paling susah. Yes, sekarang I dengar belajar. Yes, that's why I know. This is a cara sangat-sangat susah untuk nak jumping. Tengok tak? Kalau kita nak berjaya, okay, kita cari satu jawapan, kita sudah boleh berjaya. Tengok tak? Dia boleh komplain, I tak ada tangan, so I tak berjaya. You tengok, ada tak? Tak, dia tak ada cari alasan. Dia masih berjaya. Dia boleh jumping. Yes. Lelaki pun. Okay, kita tengok. Okay. Yes. Handsome tak? Oh, of course handsome. Okay. So, yes. Tengok tak? Forever Living, I sangat suka. Why? Sebab Forever Living, dia bukan untuk bagi kita untung duit. Dia bagi kita sihat. Dulu first time.
Okay, I bagi banyak leader tengok. Dia cakap, ini orang dari mana? China atau Myanmar? Yes, banyak betul tak? Atau dari mana? Bangladesh. Betul tak? Yes, you tengok tak? Forever Living, dia memang tukar kita. So, I bought Forever Living. I pakai motor. Ada cari alasan tak? No. You, kalau nak berjaya, okay, you can achieve. Tak ada alasan. So I jumpa sekalian banyak leader, ada kereta. Masa itu kalau kita pakai motor, wah, tengok kereta, ada satu kereta Proton Saka, sudah sangat happy. Yes. Tapi tak apa. Kalau nak berjaya, mesti boleh. Dan lepas tu, okay, I beli kereta yang pertama. Yes, banyak orang cakap, alah, you mana boleh berjaya pakai motosikal. Kalau you boleh berjaya, I panjuk kepala bagi you jadi kelusi. Wah, I tak boleh tahan. I memang tak boleh tahan. I suka orang challenge saya. Sebab apa? Sebab kita mesti ada satu perangai. Seperti apa? Bola keranjang. Kalau orang, okay, dia memang pukul, okay, memang dengan okay, ringan, kita akan tendang dengan okay, ringan. Betul tak? Kalau dia okay, campak, kita akan lompat. Yes, you must have the perangai. Yes, you see. I bought lebih kurang 1 tahun. I beli satu kereta, Honda Civic. Oh, I sudah rasa, bagus. Sebab apa? Kawan cakap, alah, kereta bukan rekon. Second hand, so bukan, forehand mere. Ayah, forehand apa? I cakap, tak apa, you tunggu sekejap. Okay, I cakap, you tunggu sekejap. Lepas tu, okay, I bought 2 tahun. I beli satu Camry. Betul tak? I beli Camry. Masa ini I beli Camry, okay? I bagi sendiri tahu. Banyak. Bukan kawan cakap saja. Bank, dia pun bully kita. Kenapa? Sebab kita, dia cakap, ini orang buat MLM. You punya dokumen tak cukup. Ada tak? Buat insurans tak cukup. Tak dapat ambil credit card. Lepas tu, I ambil loan. Orang biasa ambil loan. Makan gaji. 1 bulan, okay, 1,500. Dia dapat bunga 4%. Tapi dia cakap, you buat MLM. Income tak stable, you nak 6.5%. Wow. Kenapa I nak bayar lebih 2.5? Itu masa I cakap, tak apa. I tengah apa? Wah, tengah kat dalam, okay. I cakap, tak apa, I tahan. Okay. Masa itu, I cakap dengan sendiri, okay, never mind. Never mind, okay. You bully-bully I 1 kali saja. You tak ada, okay, you memang tak ada, okay, chance lagi bully I. Okay. I buat, okay, 4 tahun, 5 tahun, I beli satu Camry brand new. Masa ini, I beli brand new. Dia bagi apa? Dia bagi I 3%. I cakap 3% lah. Tak nak lah, tinggi lah. Okay, tunggu 1 minggu. Dia tanya, Mr. Tan, you nak macam mana? I nak mula sikit. Okay lah. I potong bagi you. Tapi you jangan cakap orang. Dari 3%, dia bagi I 2.79%. Yes, sekarang I sudah boleh bully balik bank. Bagus tak? That's why, kenapa you nak capai forever living semua insentif? Okay, kalau anda okay, tak capai semua insentif, anda punya duit kat dalam okay, tak cukup, banyak orang akan bully you. Siapa akan bully you? Oh, isteri. I tak tahu lah, I tak ada isteri. Biasa polis. Pipi. Hey, bang, tadi sudah langgar lampu merah. Tak adalah bang, bagi 1 kali chance lah. Betul tak? Yes. Because apa? Nombor satu, okay, polis akan bully you. Kalau you ada income yang cukup, bang, sorry lah, polis, cepat sikit cik. I nak meeting, cepat bagi saman, I meeting. Bagus tak? Yes. Why you want to take all the incentive? Incentive is very, very, okay, memang sangat penting. Okay, hari ini I tak ada bagi tahu cara. Sebab sini ada banyak kaki ML, hantu ML. I sudah tak payah cakap lagi. I bagi tahu kenapa kita nak sangat masa yang singkat kita nak capai semua insentif. Dan lepas tu, okay, beli lagi BMW. Yes, banyak makan wang. Yes, banyak makan wang. Okay, MCE mesti cari eager. Mesti cari eager. Okay, so I beli kereta ni, I rasa okay, happy. I rasa I bersyukur. Memang I bawa ibu bapa pergi sana. Mereka pun rasa, shock. Bangga. Betul tak? Yes. Why? Sebab I bawa dia pergi. Because why? Sebab hari ni, okay, salah satu untuk I buat, kenapa I nak kat Forever Living?
Sebab the day, okay, the first day I join Forever Living, I ada satu maklumat. Maklumat I adalah senang saja. Ana, okay, simpan 200 ribu untuk ayah, 200 ribu untuk ibu, untuk bagi masuk hospital. Standby. Yeah, standby. Because why? I adalah orang, okay, sebelum hujan, I sudah sedia payung. I tak akan, hujan lepas, mana payung ah? Yes, we must ready. We must ready and ready. Yes. So hari ni, I buat Forever Living sebab itu. So, okay, I bersyukur. Ibu tanpa apa I, okay, boleh sempat tengok I berjaya. Yes, this is very important. Banyak orang sudah berjaya, tapi ibu bapa sudah tak ada. You nak kongsi dengan siapa? So, Dun, okay, before, okay, you mother and father, okay, kalau parents ada kat, masih ada kat sini lagi, okay, anda mesti berusaha. Senang saja, 2 tahun anda sudah boleh berjaya dan mereka boleh nampak, okay, dan mereka pun akan rasa bangga kepada you. Yes. Dan lepas tu, beli satu lagi. Malay market, 2 tahun bagi I beli 2 biji kereta. Satu adalah MCE, mesti Charlie Eagle. Lepas tu, I beli satu lagi, DCE, tapat Charlie Eagle. Nampak tak? Yes, you rasa I cukup tak? Tak cukup. Okay, orang yang sudah, okay, memang banyak sini. Kita ada banyak leader sudah capai incentive. Okay, jangan di zone selesa. Always we must think. Setiap kali kita mesti nak ingatkan diri sendiri. Okay, you will become the comfort zone. Dulu scientist, dia nak masak itu katak. Dia macam mana masak? Okay, dia ada buat satu kajian. Dia okay, masak dengan air. Itu air didih. Dan lepas tu dia buang satu katak. Itu katak terus lompat keluar. Sebab apa? Sebab itu air didih. Yes, panas. Sekarang dia buat experience yang lagi. Okay, dia letak air sejuk. Letak katak kat dalam. Oh, katak kat dalam. Oh, mandi. Bath jelly. Oh, liquid soap. Mandi sedap. Dan di bawah, dia buka api. So, nyala, semakin panas, dia kat sana sudah main spa sampai mati. Yes. Jangan di comfort zone. Because I always remember myself, okay. Walaupun I sudah 9 bulan, I sudah capai, 1,500. But, ini adalah responsibility saya. I mesti nak capai dengan sangat cepat, awal. Because I want to challenge myself every years. Yes. So, bagi ini, I tak cukup. I ada impian lagi. I have a lot of impian. Because kenapa? Kalau I tak kerja, I tak jalan, I tak lari, sini banyak kaki MLM. Ini Ijui. Hantu ini. Bainun. Itu Juraida. Itu Ahmad. Sini ada. Kak Zan. Ini semua banyak hantu kat sini. Kalau I tak lari, mereka potong tip. Whoa! I mesti nak lari cepat sikit. Yes. So, don't become in comfort zone. Yes, setiap kali anda sudah capai maklumat anda, okay, cari satu insentif lagi. Cari, setiap kali you boleh cari lagi. I suka cari, okay, insentif untuk I boleh pergi, okay, lagi kerja. So you rasa, I ada 2 mini cukup lah? 1 BMW, banyak makan wang. 1 Mercedes-Benz, you rasa I sudah cukup lah? 2 isteri. Tak cukup, mana cukup? You tengok. Yes, kenapa? Sebab ini adalah impian saya. You tengok tak, perempuan, ada beg tak? Kazan, ada berapa beg? You ada berapa beg? Ada banyak beg, betul tak? Ada banyak kasut, perempuan? Yes, kereta adalah kasut untuk lelaki. Ahad pakai Bentley. Ini Bentley, lepas tu, Isning boleh pakai BMW, banyak makan wang. Dan lepas tu, serasa boleh pakai apa lagi? You tengok tak? Maserati. Dan lepas tu, you tengok tak? Setiap hari tukar kereta yang lain. Sedap tak? Yes. So you rasa I boleh berhenti lagi ya? Tak boleh. I mesti nak kerja, lali lagi. Cepat. Kalau banyak orang sudah potong trip I, sudah lepas I. Yes. So you must find your own way. Okay, untuk capai yang malam-malam yang lagi jauh. Okay.
This is my father and mother. Okay, I memang bersyukur. Sebab apa? I sebab kat Forever Living, I boleh bawa mereka pergi banyak tempat. Ini adalah Forever Living, Ipoh Center. Pernah pergi Ipoh Center? Yes. Dan lepas tu, okay, kita makan. Best. Lepas tu, pergi, Penang. Penang. Dan lepas tu, okay, minum teh. Oh, cantik tak? Yes. Pergi Hong Kong. Lepas tu, okay, Forever Living. Memang bagus. Kalau I tak buat Forever Living, okay, I tak ada peluang, okay, naik first class. First class. Ibu kali pertama, okay, pergi US. Yes. Itu pamugari sangat bagus. So, okay, dia ibu cakap, sini ada rasa ketat sikit lah. Oh, tak apa, dia tolong besar. Lepas tu dia ambil kasut. Nak tolong tukar kasut tak? Yes. Bagus tak first class? Di, okay, kehidupan you, okay, sekurang-kurangnya satu kali, at least one time, untuk naik first class. Yes, you will, okay, the service, okay, memang bagus. So, sebab I dan ibu, kita tak makan daging. Itu stewardess cakap, itu pamung kari. Oh, I tak makan. Lepas, tak apa. Kita buat satu sandwich lagi bagi kita. Bagus tak? Yes. Itu pintu. Mr. Tan, are you okay inside? I nak buka pintu cakap, kenapa you nak tolong I ah? Yes. Bagus tak? Sekurang-kurangnya, one time. You must, okay, pergi first class. Bukan dari sini pergi Langkawi. No, pergi US. Ibu I umur 71. Okay, dari sini sampai ke tempat adalah LA. Berapa jam? Lebih kurang 18 hingga 20 jam. Ibu cakap, sekejap sudah sampai US. Sekejap sudah sampai US. Yes. Yes, sekejap saja. Yes, bagus tak? So, kalau I tak buat Forever Living, I memang tak ada peluang, okay, untuk naik first class. It's very, very good. So, Forever Living, bagus tak? Bagus. Boleh tidur. Cantik. Okay, selesa. Bagus. Dan lepas tu, kita pergi Singapura. Okay. So, memang. That's why. Okay, memang lah, okay. So, I kat sini, okay, kita pun ada banyak leader, okay. Kali ini, okay, I memang nak ambil peluang lah, okay, untuk terima kasih kita punya leader. Kenapa? Kita punya Zu dan Ahmad, kita nak terima kasih. Thank you very much. Sebab apa? Sebab, okay, dulu, okay, I rasa nak capai 2,500, itu adalah satu impossible for me. I tengok ini hantu MLM, Wah, sudah satu tahun belum sampai sudah capai. So, I rasa, okay, for me, 2,500cc, that one, okay, adalah ini saja. Easy. Very, very easy. Why? Sebab apa? Sebab hari ini, okay, kita memang adalah kerjasama. Pernah dengar tak? Kura-kura dengan itu anak lari. Pernah dengar tak? Yes, kita kerjasama. Okay, kenapa kita boleh kerjasama? Okay, dulu, okay, itu kura-kura dengan anak lari, betul tak? Kali pertama, siapa menang? Kura-kura menang, betul tak? Sebab apa? Sebab anak, okay, dia rehat tidur kat pokok sana, betul tak? Yes. You ini pernah dengar cerita dongeng tak? Hello? Pernah dengar, betul tak? So, dia tidur kat sana. Oh, tidur. Lepas tu, itu kura. Oh, slow. Dia sudah, tamat. Yes, dia seorang menang. Tapi ada patu. Pernah dengar patu? Patu. Okay, patu adalah okay. So, kali ini kura-kura memang itu anak, okay, anak cakap, tak apa kura-kura, kita fight lagi. So, kali ini anak, dia tak berhenti, lari. Dia sudah sampai garis penamat. Yes, dia sudah menang. Betul tak? So, dia apa? Dia tak berhenti. Buat kerja saja. Tak apa. Kali ini okay, ada patri. Menang dengan patri dah. Patrick cakap, okay, kula-kula ini cakap, tak apa, anak, kita fight lagi boleh tak? Of course boleh. Okay. So, kali ini, okay, sama juga, kula-kula dengan anak, lari. So, anak, okay, memang anak dia lari dengan cepat. Dia sampai satu sungai. Dia tak boleh lepas.
Wah, itu kura-kura dia jalan so air ini adalah ke memang kita ada strategi dia. So kita dia renang sudah lepas sungai itu dan kura-kura sudah menang. Yes. So okay. So kali ketiga memang kura-kura sudah menang. Kali keempat itu Ana cakap kali okay ada part 4. Okay, tak apa. Dia cakap never mind, never mind. So kali ini kita kerjasama. Okay, kita kerjasama. Kita pecah itu rekod. Okay, we fight the record. We pecah itu rekod. Macam mana? Okay. So kura-kura okay. Okay, dia duduk atas siapa? Anak. Okay. Oh, anak angkat dia lari. Sudah sampai ke sungai. Dia letak itu kura-kura. So duduk atas kura-kura lepas. So mereka memang pecah rekod. Yes. Yes. So okay, kenapa I nak thank you Zu dan Ahmad? Because okay, kita kerjasama. Of course, you bukan gula-gula, you pun bukan anak. Okay. So kita kerjasama. Yes, because last time okay, we doing okay 2005 okay, is very susah. Susah nak capai. Tapi kali inilah kita kerjasama. Yes, kali ini kita kerjasama. That's why okay, kita okay boleh. Okay, Ju dan Ahmad, okay, dia tolong okay, kumpulan kita naik dengan sisi. That's why I be a group, kenapa I 9 boleh I boleh capai 1005. I boleh lagi awal daripada 3 bulan capai. Because ini adalah kerjasama. Yes, this is a very important. Record, okay, record ini dia bukan untuk dipegang. Record ini untuk dipecah. So we can, okay, kita memang boleh pecah lagi banyak rekod. Betul tak? Walaupun kita kat pantai barat, kita kat pantai timur, sudah 3 hingga 4 tahun kita buat. You rasa, okay, pemimpin kat sini, okay, berapa orang saja? You rasa kita sudah boomkan itu market tak? Belum. Okay, I rasa kalau kita nak boomkan sini market, sekurang-kurangnya sini boleh duduk 500 orang. Betul tak? Yes, ini baru adalah permulaan. So jangan cakap, itu jua, itu amal. Okay, I nak fight dia. Never mind. You tak payah fight dia. You ikut dia saja. Pernah tengok itu bola sepak? Bola sepak dia akan mark orang lain. Setiap kali I mark dia. Setiap kali dia tengok dia, I pergi sana, mark dia. So, 9 months, I already achieve 1005. So, you tak payah lawan dia. You ikut dia saja. You mesti cari banyak duit. Betul tak? Yes, okay, of course lah. Siapa yang Charlie Ju dan Ahmad datang? Kita punya sifu, Desmond dan Grace. Yeah. Nah, thank you. Okay, kepada okay, pemimpin, leader. So, jangan okay, kat sana okay, relax, duduk, okay, zun selesa. Because kenapa? Sebab kita sekarang okay, kita baru permulaan. Yes. Kita baru adalah permulaan. We can earn a lot of money. Betul tak? Yeah. Yes. So, kat sini okay, memanglah untuk leader yang kita sudah capai 1005 okay, memang sudah capai semua insentif okay. Kenapa kita nak buat lagi? Sebab kita datang sini adalah okay, pecah untuk itu rekod. Contoh, kalau hari ini okay, kita banyak leader like Desmond, okay, like Sunny, like Kamtak Yen. Kalau mereka nak berjaya, sudah, okay, boleh berhenti. Kalau mereka jual semua harta tanah, mereka now is a okay, millionaire, boleh berhenti. Kenapa tak berhenti lagi? Sebab, okay, kita datang sini, okay, sekarang kita bukan nak capai untuk diri sendiri. Kita nak tolong downline, okay, pecah rekod. Yes, I selalu cakap, kalau kita buat MLM, kita jadi kaya raya, downline jadi muflis, you rasa ini betul kah? Ini tak betul. Dan ini duit, okay, bukan duit yang rezeki. Betul tak? Downline sudah muflis, kita jadi kaya raya. So, you jangan keluar. Orang mesti ambil telur busuk buang you, betul tak? Yes. So, hari ini, I selalu cakap, forever living, kita adalah kita tolong downline lagi berjaya daripada kita. Itu baru adalah berjaya. Is it right? Yes. Yes. So kat Forever Living. Yes. Pecah rekod. So, okay. Sama-sama.
kita pecahkan semua rekod. Of course, okay, BB Cars Cup, BMW dan Benz, itu bukan, okay, adalah untuk kita punya ceiling. Kita adalah FLP. FLP stand for what? Ferrari, Lamborghini and Porsche. Betul tak? Kita belum beli lagi. You tengok, I suka kereta. 3 biji belum beli lagi. Nak usaha tak? Nak. Okay. So, jangan di zoom selesa. Kalau you duduk 5 minit saja, orang sudah boom, potong trip. Okay? So, okay. Memang hari ini I've been sharing sampai sini. Okay? I memang terima kasih semua leader. Okay. Okay. Terima kasih boleh datang sini dengan I sharing. Okay, so jumpa anda di puncak. Terima kasih Jackie Tan. Terima kasih Jackie Tan yang berikan